Fokus ASEAN tertumpu di Labuan Bajo, Indonesia pada Rabu dengan sidang kemuncak ASEAN ke-42 membuka tirai. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim dijadual mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Vietnam, Perdana Menteri Laos dan Perdana Menteri Timor Leste. Sesi keempat Meja Bulat Mendalami Demokrasi Pilihan Raya di Malaysia memperkasa Ahli Parlimen di Parlimen pada Rabu. SPRM akan mendakwa seorang pengarah urusan syarikat bergelar Dato' Sri di Mahkamah Session Jalan Duta KL pada Rabu. Terus jadi tumpuan dalam niaga awani pada Rabu ialah mengupas isu ekspor tenaga diperbarui, peluang besar Malaysia bersama Plus X Energy. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.